Bad, eh? Testing, testing. What about the voice meter? Testing, testing, testing. Okay, that's great. Right. s- Okay. All right. Welcome back to So Easy Edutainment YouTube channel. Today, we'll be looking at the Form 3 from the textbook Close Up B1. Our topic today will focus on reading. Lesson 72. Yeah, which unit? Time to spare. So, before we start, how are you guys doing? I hope you guys are doing fine and well at home. So, let's move on. So, our content standard today will be since we're focusing today on reading, the main skills will be reading 3.2, explore and expand ideas for personal development by reading independently and widely. The complementary skills, speaking 2.1, communicate information, ideas, opinions, and feelings intelligibly on familiar topics. The learning standard is reading 3.2.1, read, enjoy, and give a personal response to fiction or non-fiction and other suitable print and digital text of interest. The complementary skills are is speaking 2.1.4, explain own point of view. So let's start. Now, look at this. What do you think? Yeah, okay. So this was taken from your textbook. Ini diambil daripada buku teks kamu. Apa yang kamu rasa? Apa yang kamu fikir? What do you think? Okay, what do people do in their free time? Apa yang orang buat ketika masa free apa? Bukan masa percuma, masa lapang. Below is a list of popular free time activities for young people in the UK. Kat bawah ni ada satu list, satu senarai aktiviti masa lapang yang popular untuk orang-orang muda di UK. Kat mana UK? Not Ulu Kelang. Bukan Ulu Kelang bukan kampung mana-mana. But UK is United Kingdom. Put them in the order of popularity from 1 most popular to 10 least popular. Jadi, kamu cuba susun yang kamu rasa lah, cuba susun yang mana paling popular. Ada 1 sampai 10. Letak nombor 1 sampai 10. Nombor 10 tu paling kurang orang minat. Nombor 1 tu paling orang sangat-sangat minat. Okay? For example, kat sini kita ada listening to music. Apa itu listening to music? Mendengar muzik. And kita ada shopping. Oh, siapa tak suka shopping? Kalau ada duit lah kan? Reading. Membaca. Watching TV. Oh, this is so easy. Eating out. Makan dekat luar. But now is PKP. Boleh ke makan dekat luar? Going for a day out. Keluar pergi berjalan-jalan. PKP pun sama. Boleh ke berjalan-jalan? Exercising. Ini benda yang digalakkan. Going to after school clubs. Maksud kat sini adalah pergi ke aktiviti kelab selepas sekolah. Contoh dia kamu dah habis sekolah, kamu pergi balik sekolah untuk kelab apa-apa petang-petang tu. Going to the cinema. Pergi menonton wayang. Kalau kawasan kamu tak ada wayang, so tak apalah. Tapi ingat, ini semua adalah aktiviti untuk mereka yang berada di UK. Jadi yang mana kamu rasa paling popular? And lastly, spending time with friends or family. Maksud dia meluangkan masa bersama kawan-kawan dan keluarga. Dekat UK, cuba fikir tengok.
Kita dah tengok banyak filem, banyak drama yang cerita pasal overseas. So, bayangkan dekat overseas tu, kita ambil, tak payah ambil UK pun cukup lah. Kita ambil any place yang overseas, agak-agak diorang suka yang mana. Jangan jangan fikir apa yang kita suka lagi. Okay, so you are going to do this. So, once you are done, selepas dah sudah, kamu boleh bandingkan dengan kawan kamu. Dia akan share tunjuk kat kawan kamu. Macam mana? Mana dia rasa nombor satu? Contoh dia mungkin kawan kamu kata reading number one. Kita tak tahu. Itu apa yang kamu rasa? Remember, what do you think? Apa yang kamu fikir? Next, let's move on to B. Untuk B, kamu kena bekerja. Work with a partner. Bukannya pergi cari kerja dengan kawan kamu. Tak. Kamu kena buat satu aktiviti ni dengan kawan kamu. Think of some activities people enjoy that can be very dangerous. What makes them dangerous? Bersama dengan kawan kamu, kamu fikirkan aktiviti apa yang orang suka buat tapi boleh jadi berbahaya. Dan apa yang membuatkan mereka aktiviti itu berbahaya? So kamu cuba fikirkan, apa yang orang suka buat? Apa yang kamu suka buat waktu masa lapang? Dan tengah kamu buat tu, benda yang kamu buat tu, adakah ia selamat? Kalau dia berbahaya, kenapa dia bahaya? Okay, cuba fikir seketika. Alright, so jom kita tengok apa yang se-easy dapat. So, se-easy rasa benda ni memang sangat familiar yang kamu mesti tahu. Yes, illegal racing. Tengok gambar tu. Dia apa panggil tu? Wheelie ke apa? Se-easy pun tak tahu. So, kita panggil illegal racing. Illegal racing bermaksud lumba. Illegal tu apa? Haram. Haram, lumba haram. Yes. Ini adalah aktiviti yang ramai orang di Malaysia ni, pelajar-pelajar suka buat pada waktu lapang. Tetapi, ia adalah berbahaya. Apa yang membuatkan ia berbahaya? Okay. Ada 3 yang se-easy dah nak tunjukkan yang membuatkan ia berbahaya. The first one is endangering lives. Maksud dia dekat sini, dia membahayakan nyawa. Sangat-sangat bahaya. Kenapa bahaya nyawa? Cuba fikir. Kalaulah kata diangkat motor macam tu kemudian jatuh, cedera ataupun mati. Jeng, jeng, jeng. Kalau dia tak mati, dia jatuh dan buat orang lain pula yang accident. Betul, orang lain pula yang cedera ataupun mati. Lagi susah. Kalau dia mati macam mana? Orang lain mati pula macam mana? Ini semua membahayakan nyawa. Number 2, waste of time. Waste tu apa? Waste tu adalah membazir masa. Time tu masa. Kenapa membazir masa? Sebab kamu lepak ramai-ramai dengan kawan kamu sampai tengah malam. Apa yang kamu dapat? Mungkin tak ada apa-apa. Next. Promotes drug use. Yang ni paling bahaya. Dalam ramai-ramai tu, mesti akan ada seorang dua yang akan bawa barang terlarang. Contohnya dadah, air ketum, pil khayal. Ini semua sangat berbahaya. Ia boleh membawa kepada kerosakan otak kamu. Dah rosak otak, kamu nak besar dan belajar macam mana? So, ini yang se-easy rasa aktiviti yang berbahaya. Okay? And next, let's look at C. Hope you guys are okay. Now, read the title of the text. Where do you think the activity is taking place? So, for the next activity, I want you to look at the title. Title tu apa? Title tu adalah tajuk. Kita akan tunjukkan satu gambar selepas ni. Kamu tengok
Kemudian kamu baca tajuk dia sahaja. Kemudian kamu cuba teka. Dekat manakah aktiviti ni akan dijalankan ataupun akan berlaku. Hanya berdasarkan tajuk saja tapi ada gambar jugalah, kamu boleh teka-teka lah kat mana. Jom kita tengok. Minta maaf, gambar tak ada colour. So, tajuk dia adalah Deep into Darkness. Deep itu dalam, into ke dalam, darkness, kegelapan. Dia turun ataupun menjelajah ke dalam kegelapan. So, kamu tengok gambar tu. Agak-agaknya lah, kat manakah benda tu? Kat mana tempat tu? Okay? Alright. So, kalau kamu dah berjaya jawab, tak apa. Simpan. Kejap lagi, boleh beritahu kepada guru kamu. Next. Let's move on to next page. Would you like to try caving? Oh, kita tambah pula dah. Tadi caving. Caving ni apa? Caving. C-A-V-I-N-G. Apa dia? Roti ke? No, it is not roti. Caving berasal daripada perkataan cave. C-A-V-E. Cave. Cave tu apa? Cave tu gua. Okay. So, bila cave adalah gua, caving tu adalah aktiviti gua. Aktiviti gua tu buat apa? Kita main game ke? No, aktiviti gua ni maksud dia kita menjelajah inside a cave. So, the question is, would you like to try caving? Why? Kalau kamu tak suka, why not? Semua benda dalam dunia ni ada sebab. Dia tak ada soalan ataupun jawapan yang tak ada sebab. Next, do you enjoy doing all of the activities in exercise A? Okay, kalau kita tengok balik tadi exercise A tadi tu, yang ada list tadi tu, ada 10 list yang orang di UK buat. So dia tanya kat sini, adakah kamu suka buat semua? Semua ayat dia semua, 1 sampai 10. Kamu suka ke buat 10 aktiviti tu? Kalau kamu suka semua, kenapa? Kalau kamu tak suka semua ataupun mungkin kamu suka 2 je. Mungkin kamu suka 8 je. Apa yang kamu tak suka? And why? So, I want you to explain to me. Yes, and to your friends. Would you like to try caving? Why? Why not? Next, do you enjoy doing all of the activities in exercise A? Why? Why not? So all those questions, I want you to try to answer to me. Okay? I want you to try to answer it. So, I'll give you some time to prepare. Easy bagi kamu masa untuk bersedia, untuk prepare, untuk sediakan jawapan, and then during the Google Meet session ataupun hantar ke grup Telegram atau WhatsApp kamu kepada guru kamu jawapan dia. Okay? Hope you guys are happy. Alright guys, thank you very much. So the activity today was on reading. Even though there's a little bit of speaking at the end, but I hope you guys were able to follow the lesson today. Thank you very much. Goodbye.